Ni, saya nak hadiahkan zikir ni kepada tuan-tuan yang saya ambil pada guru saya ni. Tuan-tuan sekalian, ijazahkan kepada tuan-tuan. Faham? Tuan-tuan beramailah. Jangan tak beramai, dah ambil-ambil dah ni. Faham tak ni? Dan sampaikan kepada saya, izinkan kepada tuan-tuan untuk sampaikan sanad dia sambung terus kepada anak-anak beranak ke tuan-tuan, yang kawan-kawan tuan-tuan yang nak sampai. Janji dia beramal. 7 zikir yang kita takkan tinggal dah sampai bila-bila. Yang saya ambil pada guru saya, dia banyak aurat Rabbani, aurat wirid-wirid Rabbani. Tuan sekalian, yang sampai sanadnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu, apa dia? Astagfirullahalazim. 1 kali. Kedua, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Berapa kali? 1 kali. Ketiga, la ilaha illallah 1 kali. Keempat, hasbiyallah wa ni'mal wakil 1 kali. Yang kelima, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 1 kali. Keenam, la hawla wa la quwata illa billah al-alil azim. Yang ketujuh, selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Semua 700 buatlah. Nak buat pagi setengah ke malam setengah ke, syarat dia sempurnakan 700 ini satu hari, dalam satu hari itu. Ejah pilah lagu mana, ambillah masa tuan-tuan yang sesuai. Faham ni? Tuan-tuan sekalian, kemudian nak baca surah Al-Waqi'ah, kemudian nak buat sunat duha, kemudian nak buat sunat rawatib. Susun-susun jadual amal kita lah, supaya tak ada satu pun yang tertinggal. Sampai last malam tu sebelum tidur, ingat satu benda yang tak mau tinggal dah sampai bila-bila. Apa dia? Sunat witir. Boleh? Sunat witir. Paling lekeh, paling kurang satu rakaat yang nak jaga. Paling kurang, paling lekeh satu rakaat. Tu pun kata ulama' sebahagiannya, kata apa, makruh buat dia satu-satu ya. Combine lah, lepas main isyak lagi bangkit dua rakaat sunat apa? Semayang sunat ba'diyah, lepas tu bangkit satu rakaat lagi sunat witir. Ataupun nak buat pagi tu, subhanallah, yang paling afdal buat sebelah pagi tu. Subhanallah. Buat tahajud 2 rakaat, sekejap buat witir 1 rakaat. Tapi aku rasa takut-takut, duk terkejut je pagi-pagi, buat siap-siap. Sekejap selepas semayang isyak, tuan-tuan semua semayang isyak, tuan-tuan bangkit tambah 1 rakaat daripada semayang-semayang kita duk biasa buat, kita buat sunat witir. Tu amal ni, nak susun. Nak mati ke? Apa lama lagi dah ni, tuan-tuan sekalian? Betul tak? Ui, subhanallah, ni ramai orang dah pi dah ni, dah pi dah, dah pi dah. Mereka dah balik dah bertemu dengan Allah. Kita ada tunggu hari ni. Bila? Tak tahu. Amal tak ada lagi ni. Bukan tak pernah dengar, ustaz ni tiap-tiap hari duk kuliah apa ni, duk cerita kat kita macam-macam amal. Tapi satu pun tak lekat. Amal kita ni dengan 2 tahun lepas sama aja, tak pertama pun. Padahal tiap-tiap hari dengar ustaz duk cerita kuliah sini, tuan-tuan, buat amal ni, buat amal tu, buat amal ni, buat amal tu. Dia kata, dah banyak sangat ustaz duk suruh buat amal ustaz, tu yang kami tak buat apa terus tu. Kita tak tahu nak buat apa. Susun bagi elok-elok. Boleh tak tuan-tuan? Buat. Manfaatkan waktu yang Allah bagi pada tuan-tuan, terutamanya waktu-waktu kosong kita duk bawa kereta dalam perjalanan pergi kerja apa semua tu. Tu manfaatkan waktu-waktu tu untuk kita buat zikir-zikir kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala.